Assalamualaikum. Hello guys, back again to the another video. Okay, baru-baru ni pihak Sonic Gear ada hantar aku soundbar untuk aku review ya guys. So aku sudah pakai produk ni dalam lebih kurang 1 minggu lah. Barang tu ada dekat belakang. Tanpa buang masa, marilah kita mulakan majlis kita pada hari ini. Let's go. Okey, untuk pengetahuan korang, produk yang Sonic Gear hantar dengan aku baru-baru ni ialah daripada model dia Sonic Bar 5300 BT base ya guys. Okey, aku rasa mungkin 5300 BT ni bermaksud Bluetooth. Okey, nanti aku akan ceritalah lebih detail pasal speaker ni. Okey. Untuk pengetahuan korang, soundbar ni, bila kalau korang unboxing, korang akan dapat soundbar, lepas tu korang akan dapat subwoofer, lepas tu korang akan dapat optical audio cable, lepas tu korang akan dapat audio cable ya guys. Okey, ini audio cable. Lepas tu korang akan dapat juga remote tapi bateri dia pakai AAA, tapi dia tidak sediakan bateri lah ya guys. Time aku dapat ni dia tidak ada bateri, so korang kena cari sendiri. Dan juga seterusnya korang akan dapat 2 plug ni ya guys, UK plug, yang mana UK plug ni korang kena gunakan satu untuk subwoofer dan juga satu untuk soundbar ni. Alright, inilah barang-barang yang korang akan dapat ketika korang beli barang ni. Alright, soundbar ni. Oh ya, aku lupa ya guys, rupanya ada satu barang lagi yang kita lupa, yaitu dekat mana aku simpan ni? Aduh, benda ni penting. Okey, ini ialah wall mount ya guys. Contoh kalau korang mau install soundbar ni dekat dinding, okey, dia ada sediakan juga wall mount, tapi memang cukup makan lah ya guys. Dia bagi 2 saja. Memang kalau hilang, korang kena belilah. Oh ya, jangan risau, dia ada bagi juga manual book ya guys. Tapi aku yakin lah di antara korang ni mesti kurang lah korang baca manual book, kecuali benda tu benda yang korang belum berapa study lagi. So aku rasa manual book ni memainkan peranan yang penting lah untuk menjawab persoalan. Okey, benda yang pertama yang kita akan sentuh ialah dari segi build quality dia ya guys. Okey, bagi pendapat aku, dia punya build quality ni nampak macam ala-ala premium juga ya guys. To be honest, korang bila kalau korang sentuh benda ni, dia sudahlah dia berat, lepas tu kekemasan dia pun ataupun dia punya detailing boleh dikatakan just nice dan buat korang puas hati. Alright, speaker ni di bahagian kanan dia ni, di soundbar ni korang akan dapati dia di sini ialah logo. Okey, logo Sonic Gear tu. Lepas tu di bahagian sini dia punya display lah, digital display ya guys. Dia bukan yang color punya. Dia digital display saja untuk adjust korang punya treble, sound, volume dan juga media. Di bahagian atas button turn on ataupun off. Lepas tu 3 button ni button media ya guys. Contoh kalau korang play lagu, korang mau next lagu tu ataupun korang mau repeat, inilah fungsi 3 button tu ya guys. Dan di bahagian belakang dia ni, ujung setiap soundbar ni dia ialah wall mount ya guys. Contoh korang mau install soundbar ni di dekat dinding, so dia ada menyediakan jugalah wall mount tu, dan dia ada bagi juga korang wall mount, tapi cukup makan sajalah ya guys. Kalau hilang terpaksa korang pergi kedai beli. Alright, dia tidak ada bagi lebih, dia bagi memang cukup 2 sahaja. Dan juga di sini di bahagian belakang dia ada AUX connection, lepas tu dia ada optical connection, optical audio connection, lepas tu dia ada bagi juga connection untuk HDMI, ARC dan power output ya guys. Power output yang memakai plug UK yang aku bagi nampak dengan korang yang permulaan dalam video tu ya guys. Dia memerlukan plug tu untuk turn on kan soundbar ni. Dan seterusnya dari segi subwoofer pula, ini ialah subwoofer tu. Ini betul-betul berat ya guys. To be honest, betul-betul berat. Okey, dari segi design dia ni, build quality dia nampak simple saja, tapi aku rasa ini nampak macam premium lah ya guys. Lepas tu dia punya sound base tu dekat tepi ya guys. Selalunya kan kalau speaker dia dekat bawah, tapi ini di bahagian tepi. Alright. Lepas tu di sini ialah connection untuk power bagi hidup subwoofer ni, dan juga di bahagian bawah ni dia ialah switch untuk korang turn on ataupun off subwoofer ni. Alright. Dari segi design dia dan juga dari segi dia punya kekemasan, aku rasa to be honest memang aku sangat puas hati apa yang Sonic Gear tawarkan kepada kita. Okey, seterusnya
Dari segi performance, okay, ini aku try, aku tidak menggunakan optical drive ya guys. Aku menggunakan HDMI ARC. Ketika korang beli soundbar ni, korang tidak akan dapat HDMI ya guys. So HDMI itu korang kena cari sendirilah. Okay, aku menggunakan connection HDMI untuk connect di TV aku, dan aku mendapati hasil sound yang diberikan boleh dikatakan aku ada mixed feeling. Contoh kita tengok movie lah, hasil sound yang dia berikan ni sometimes dia okay, sometimes dia tidak sampai dengan expectation aku lah ya guys. Dia tidak sampai. Okay, tapi aku rasa itu mungkin bergantung juga dengan konten TV tu ya guys. Dia bergantung dengan konten TV dan juga bergantung juga dengan type of movie lah. Type of movie. Kalau kita ni tengok cerita sinetron pakai soundbar, memanglah korang tidak akan dapat rasakan dia punya feeling tu macam korang tengok movie kan, macam korang tengok movie Avatar. Memanglah tidak sama. Itulah aku rasa aku macam ada mixed feeling lah. Tapi dari segi dia punya sound quality, aku boleh cakap cukup puas hati ya guys. Dan juga apa yang menarik pasal speaker ni ialah, contohlah dari segi treble dia ni, korang rasa macam dia punya detailing tu tidak berapa kedengaran, ataupun dia punya high tu dia tidak berapa kedengaran. Korang boleh adjust saja ya guys, dia punya treble tu korang bagi naik saja dia punya treble tu. Ataupun contoh kalau korang ni tengah tengok movie, lepas tu korang mau ada satu bass yang meletup. Contoh korang tengok movie perang-perang kah apakah, tapi korang mau dapat satu pengalaman bass tu yang macam di pawagam lah ya guys. Bass tu pun korang boleh adjust juga ya guys. Dari segi sound yang dihasilkan memang boleh dikatakan agak kuat juga. Dan janganlah korang kasih full volume waktu malam, memang otomatik korang kena maki-maki oleh jiran korang. Okey, selain itu, contohlah korang ni mau install soundbar ni dekat TV, lepas tu subwoofer ni korang mau letak di bawah, di bahagian belakang kah? Korang boleh saja buat ya guys, sebab dia ni automatic pairing ya guys. Subwoofer ni dia automatic pairing dengan soundbar ni. Bila kalau korang turn on subwoofer ni, dia tidak perlu lagi korang setting-setting kah apakah, tidak perlu. Dia memang automatic, dia akan automatic detect dan dia akan automatic connect dengan soundbar ni tanpa ada sebarang masalah. So maksudnya, contoh korang mau letak soundbar ni di dekat TV, lepas tu bass ni korang mau letak di bawah kerusi kah supaya dapat rasa gegaran tu kan, ataupun feeling dia tu lebih puas hati, boleh saja korang install. Yang penting ada plug lah ya guys. Okey, mesti korang tertanya-tanya, oh Ken, semua nampak macam indah saja, mustahil lah semua benda tu perfect. No, ada juga yang tidak perfect. Aku rasa yang tidak perfect bagian produk ni ialah satu, dari segi dia punya plug ya guys. Dia punya plug ni sudahlah besar, so bila kalau korang letakkan dua-dua plug tu berdekatan, susah korang mau turn on ya guys. Wall plug tu korang mau turn on susah, sebab dia punya design ni alamak, seperti yang korang nampak macam dalam video lah, dia punya design ni susah untuk korang turn on ataupun korang turn off dia punya switch. Okey, dan satu lagi yang aku lemas, dia punya remote lah. Okey, dia punya remote ni guys, bila kalau aku tekan volume, contoh aku tekan volume untuk aku adjust sound tu, ataupun mau bagi pelan sound tu, dia ada respon yang lambat sedikit ya guys. Sometimes dia okay, sometimes dia laju respon, sometimes tidak. Tapi itulah kelebihannya. Bila kalau korang menggunakan HDMI, lebih-lebih lagi TV korang ni dia support untuk HDMI ARC. Bila kalau korang sudah connect menggunakan HDMI dari soundbar ni ke TV, korang boleh menggunakan korang punya remote TV untuk adjust sound tu. So dari situ aku rasa masalah tu is not a big deal lah. Cuma masalahnya bila kalau korang mau adjust, contoh korang mau adjust dia punya treble bagi kuat atau bagi pelan, lepas tu korang mau adjust dia punya bass bagi kuat, bagi pelan, ataupun korang mau tukar dia punya mode, dia ada mode TV, music dan juga movie. Contoh kalau korang tengok movie, korang boleh tekan mode movie, music ataupun TV. Tapi bila kalau korang tekan, dia lambat mau respon ya guys. Dia lambat mau respon. Dia contoh ada delay dalam 2-3 saat lah macam tu. Aku pun tidak pasti. Tapi dia tidak berlaku kerap lah. Kadang-kadang saja. Contoh ada part tu dia okey saja, dia fast respon, dan kadang-kadang dia ada lambat. Antara dua tu sajalah yang masalah yang buat aku sedikit annoying. Tapi aku rasa mungkin itu bukan big deal lah bagi korang yang lain kan. Mungkin bagi pendapat orang yang lain, kalau setakat remote tu is not a big deal, okay, no issue at all. Kita sependapat. Okay, yang seterusnya dari segi harga. Okay, harga dia ni berharga RM299 ya guys.
bawah RM300. So nanti link pembelian tuh semua tuh, contoh kalau korang berminat mau survey ataupun korang berminat mau beli, nanti aku letak link di dekat bawah lah, supaya senang kerja korang. Korang just tinggal klik saja link tuh untuk beli ataupun buat comparison harga. Kesimpulannya, patutkah korang spend duit RM300 semata-mata untuk beli soundbar nih? Oke, bagi pendapat aku, kalau korang nih sekarang tengah plan untuk mencari soundbar berharga RM300 ke bawah dan korang mau ada satu speaker ataupun sound yang boleh buat korang puas hati, aku rasa korang patut consider beli barang nih ya guys. To be honest, memang korang tidak akan rugi. Dari segi sound yang dia berikan pun lebih daripada apa yang korang expect ya guys. Dan satu lagi, dari segi harga yang dia tawar ni sebenarnya jauh lebih murah daripada pesaing-pesaing yang lainnya guys. Contoh kalau korang buat comparison dengan big company macam Samsung ataupun Sony, harga yang diorang tawarkan tu jauh lebih meninggal, jauh lebih mahal, walaupun spek dia seakan-akan sama. Oke lah guys, takat ini sajalah video kita pada kali ini. Kalau korang rasa video ni best, menarik dan dapat memberikan sedikit pengetahuan kepada korang, itu tugas korang. Jangan lupa untuk subscribe dan hit bell notification di bawah supaya korang tidak terlepas dari video yang seterusnya. Itu saja dari aku. Thanks for watching. I see you in the next video. Goodbye.